Selamat datang ke dalam channel ini. Platform kami semestinya membawakan isu-isu politik terhangat pada setiap hari. Untuk tidak ketinggalan, Anda boleh menekan butang subscribe dan tekan butang like agar Anda mendapat video terbaru setiap hari daripada channel ini. Terima kasih. Sebelum kita lanjutkan ke berita terkini, Anda diwajibkan untuk menekan butang subscribe dan aktifkan lonceng Anda untuk mendapat info terbaru setiap hari. Terima kasih. Rekod pendapatan Najib lebih daripada 1 juta ringgit Malaysia pada Mei 2018. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak sebagai anggota pentadbiran kerajaan pada Mei 2018 menerima bayaran khas berjumlah 1 juta ringgit Malaysia. Timbalan Ketua Akaunten Pengurusan Bahagian Akaunten Jabatan Perdana Menteri Zarina Yusof memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa jumlah pendapatan Najib bermula Januari sehingga April 2009 adalah sebanyak RM48,681.65 setiap bulan. Zarina yang juga saksi ke-27 pendakwaan berkata pada Mei 2009 hingga April 2018 pula jumlah pendapatan bulanan Najib sebanyak RM58,605.15. Beliau yang menjawab soalan timbalan pendakwa raya Muhammad Izzat Fauzan pada sesi pemeriksaan utama berkata pada Mei 2018, selain menerima bayaran khas 1 juta ringgit Malaysia, Najib juga menerima gaji berjumlah 6,627.9 sen. Saksi itu berkata jumlah itu berkurangan kerana ia dikira dari 1 hingga 9 Mei 2018 dan selepas itu beliau bukan lagi Perdana Menteri. Najib juga menerima bayaran khas pada Disember 2011 dan 2012 masing-masing berjumlah 22,826.65 sen dan 11,413 ringgit Malaysia, katanya. Najib didakwa atas 7 tuduhan berhubung penyelewengan dan pecah amanah membabitkan SRC International berjumlah 42 juta ringgit Malaysia yang memasuki hari ke-2.